Okey, kemudian kita akan lakukan pukulan drive. Okey, tujuan pukulan drive ni adalah untuk memaksa pihak lawan mengangkat bola tinggi supaya kita dapat melakukan smash, okey, untuk mematikan pihak lawan, okey. Pegangan raket untuk drive ada dua, satu forehand drive, satu backhand drive. Sama juga pegangan dia. Kalau forehand kita pegang forehand, kalau backhand kita pegang backhand. Okey. Untuk mengambil pukulan drive, melakukan pukulan drive, pastikan kita akan ambil di titik yang paling tinggi. Okey. Titik yang paling tinggi maksudnya di tepi. Okey. Bukan kita ambil di bawah pukulan drive. Kita ambil di sini. Supaya kita akan pukul bola tu sama paras dengan net tadi. Sama juga forehand dan backhand. Backhand, cuba tunjuk backhand. Okey. Okey, backhand kita akan pukul sini. Okey, di atas bukan di bawah. Okey, kita tengok dia demo untuk pukulan drive. Okey. Pukulan drive. Jab. Okey, pukulan drive. Shuttlecock pastikan sama level dengan net. Okay, tujuannya untuk memaksa pemain pihak lawan untuk mengangkat shuttlecock tinggi dan untuk melakukan aktiviti smash. Okey, itu backhand drive, forehand, backhand. Okey, backhand. Okey, sebelum terlupa kita akan tunjukkan bagaimana kita akan melakukan pukulan backhand clear. Dinamakan backhand clear dari belakang. Tujuannya untuk mendapat bola supaya lepas ke gelanggang pihak lawan dalam keadaan kita terdesak. Okey, kita terdesak, jadi kita nak defend diri kita, clearkan bola di jauh daripada pihak lawan. Okey, kita akan tengok backhand clear. Pukulan pegangan backhand clear. Okey, kita akan ambil pukul shuttlecock dari di belakang. Okey, di belakang badan. Di sini yang penting kita perlukan pergerakan badan yang stabil. Okey, pergerakan badan yang selesa untuk melakukan pukulan backhand clear supaya kualiti pukulan kita tu dapat membuka ruang untuk kita kembali semula ke titik persediaan, base of operation. Untuk pukulan backhand clear, kita memerlukan pergerakan badan yang pantas. Okay? Flexibility kita perlu pantas lah. Jadi permulaan sekali, kita akan gerak. Okey. Okey. Dalam keadaan sedaya upaya, kita akan cuba bergerak tangan kanan kita, kaki kanan kita akan bergerak ke tepi. Okey. Dan kedudukan raket di sini. Okey, contact point, shuttlecock, angkat raket tinggi. Okey, macam tu. Okey, situ dan tolak sekali, follow through dengan badan. Habiskan dengan badan, pusing badan. Pusing. Okey, pusing badan balik. Ini dinamakan pukulan backhand clear. Okey. Okey, kemudian pukulan kemahiran yang seterusnya ialah pukulan drop. Okey, tujuan pukulan drop ni sama juga untuk mematikan bola di gelanggang pihak lawan, dan satu-satunya untuk orang cakap umpan. Nak umpan supaya pemain lawan tadi lambung bola tinggi, kita boleh melakukan smash. Okey. Dua pukulan drop. Okey, satu drop forehand dan satu drop backhand. Backhand tadi sama juga macam backhand clear, tapi kedudukan tangan tadi akan jatuh sampai ke bawah. Okey, sekarang kita akan tengok drop, forehand drop. Okey, pegangan forehand. Okey. Target shuttle, tengok target shuttle. Target shuttle drop masuk dalam kotak shot. Okey. Ambil paling tinggi yang boleh shuttlecock tadi. Okey. Bagi drop. Sama macam smash. Sama macam lob, tapi target shuttle di kotak shot. Ready. Okey, baseline, base of operation, center dan belakang. Backhand drop. Okey, good.
Tinggi lagi, tinggi dulu. Okey. Sama macam backhand clear tapi kita akan swing raket jatuh ke bawah. Okey. Yang paling penting di dalam gelanggang ialah footwork seorang pemain. Okey. Lagi cepat footwork, lagi cepat dia akan dapat bola di atas. Okey. Footwork ni kita akan lihat kalau dia kaki kanan, dia akan sampai end atau tempat dia ambil tu. Tangan kanan dia akan ambil kaki kanan. Kalau tangan kiri, end dia ambil bola mesti kaki kiri di hadapan. Okey, kita akan lihat pada pemain ini dia akan melakukan 6 corner footwork. Okey, 6 corner footwork untuk tujuannya untuk mendapat kekuatan kaki. Okey, ready? Okay, go. Okey, dalam latihan kita biasanya kita akan ajar murid tak perlu untuk laju lagi, kita akan footwork satu-satu, dan kemudian bila dia pemain tadi dah kuasai footwork, boleh ansur maju supaya footwork ni akan dilakukan dengan lebih laju. Okey, banyak cara untuk aktiviti footwork. Salah satu shadow menggunakan raket, dan salah satu lagi ialah shadow menggunakan shuttlecock, iaitu kita akan mengutip shuttlecock di 6 penjuru gelanggang. Okey, step untuk melakukan shadow di bahagian hadapan gelanggang. Okey, kita tak semestinya kita nak tengok berapa step untuk pergi ke hadapan. Okey, bergantung kepada pemain tersebut. Jadi kalau peringkat sekolah rendah dia masih lagi pendek, mungkin dia akan pakai 3 hingga 4 step. Tapi di sini kita akan asas jalan saja. Okey, jalan. Cuba jalan. Jalan macam biasa, jalan. Jalan macam biasa. Okey, sama. Betul. Okey. Pastikan tangan kanan dan kaki kanan akan sampai. Tangan kanan atas, kaki kanan sampai. Okey, tangan kanan, kaki kanan. Okey, itu untuk shadow di bahagian hadapan gelanggang. Okey. Kita tak kira untuk berapa step. Okey, jadi pasti dia akan sampai dalam keadaan yang selesa untuk dia buat pukulan. Yang penting kalau dia menggunakan forehand, tangan kanan, dia akan berakhir dengan kaki kanan. Okey. Untuk di belakang, shadow bahagian belakang. Okey. Shadow bahagian belakang kita asas dia kita akan berjalan saja. Okey, forehand, shadow, belakang. Belakang. Okey. Okey, sama juga. Okey. Follow through dia mesti kaki kanan akan jatuh ke hadapan, pergi ke depan. Okey. Sama juga macam teknik mengundur. Bukan teknik pusing badan ke belakang, teknik mengundur. Okey. Kaki kiri gunanya kita untuk membantu kaki kanan untuk lonjak ke belakang. Okey, sama juga kalau peringkat sekolah rendah, tak kira berapa step, tapi pastikan murid tersebut dia membuat pukulan dalam keadaan yang selesa. Dia akan mempengaruhi pukulan shuttlecock tadi. Okey, buat masa ini setakat itu dulu kemahiran asas yang akan kita pelajari untuk murid sekolah rendah, dan kemahiran selanjutnya kita akan jumpa di kemudian hari. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.